Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid sihat, ceria dan sentiasa bersemangat. Saya Cikgu Tunina binti Nispan. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Taman Desa Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajarkan tajuk kata kerja aktif transitif dan tak transitif. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, murid-murid seharusnya dapat menyatakan maksud kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Kedua, murid dapat membina ayat menggunakan kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif dengan betul. Sebelum cikgu jelaskan lebih lanjut, mari kita sama-sama saksikan klip video yang telah cikgu sediakan. Jom! Baiklah murid-murid, setelah menonton klip video tadi, bolehkah murid-murid senaraikan kata kerja yang ada? Ya, bagus murid-murid. Tajam pemerhatian murid-murid ya. Terdapat beberapa kata kerja dalam klip video yang telah ditayangkan tadi, iaitu pertama, menunggang. Kedua, mengajar. Ketiga, bersorak. Keempat, berlari. Kelima, tergelak. Keenam, mewarna. Dan yang terakhir, melompat. Adakah murid-murid ingin tahu lebih lanjut tentang kata kerja? Jom dengar apa yang cikgu akan kongsi hari ini. Murid-murid diharap dapat mencatat pembelajaran hari ini agar dapat membuat ulang kaji pada masa akan datang. Murid-murid bersedia? Kita mulakan. Kata kerja bermaksud kata yang menyatakan perbuatan. Kata kerja terbahagi kepada dua, iaitu kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Kata kerja aktif transitif ialah kata kerja yang memerlukan objek sebagai penyambut. Objek ini terdiri daripada kata nama atau frasa nama untuk melengkapkan maksudnya. Kata kerja aktif tak transitif pula bermaksud kata kerja yang tidak memerlukan objek sebagai penyambut. Bolehkah murid-murid bezakan kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif? Pandai! Ya, kata kerja aktif transitif biasa kita gunakan dalam aktiviti harian yang merujuk kepada ayat aktif. Adakah murid-murid sedar? Contohnya, menyapu sampah, melipat baju dan mengemas alat permainan. Di sini, cikgu tunjukkan contoh kata kerja aktif transitif yang boleh menunjukkan perbuatan mencuci. Objek yang kerap digandingkan untuk kata kerja mencuci seperti mencuci baju, mencuci kasut dan mencuci pinggan. Contoh ayatnya, pertama, saya mencuci baju. Kedua, abang mencuci kasut. Dan yang ketiga, adik mencuci pinggan. Wah, rajinnya mereka. Adakah murid-murid pernah melakukan aktiviti ini di rumah? Iya, bagus. Cikgu puji sikap bertanggungjawab terhadap diri sendiri dan sikap rajin membantu ibu bapa di rumah yang murid-murid amalkan. Baiklah murid-murid, kita berbalik semula kepada ayat tadi. Pertama, saya mencuci baju. Kedua, abang mencuci kasut. Dan yang ketiga, adik mencuci pinggan. Sekarang,
Adakah murid-murid jelas penggunaan objek baju, kasut dan tingkat selepas kata kerja aktiviti transitif tadi? Bijak! Kamu semua memang hebat! Ingat ya, kata kerja aktiviti transitif mesti ada objek selepas kata kerja. Seterusnya, kita akan belajar tentang kata kerja aktif tak transitif pula. Kata kerja aktif tak transitif terbahagi kepada dua, iaitu kata kerja aktif tak transitif berpelengkap dan kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap. Kata kerja aktif tak transitif berpelengkap memerlukan kata atau frasa tertentu selepas kata kerja. Kata atau frasa boleh terdiri daripada kata atau frasa nama dan kata adjektif dan frasa sendi nama. Contohnya, wanita itu tergelak besar. Tergelak ialah kata kerja aktif tak transitif. Manakala besar pula merupakan kata adjektif pelengkap untuk menyempurnakan ayat itu. Mudahkan murid-murid? Kita teruskan. Kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap pula boleh berdiri sendiri atau keterangan boleh diberikan sebagai maklumat tambahan. Contohnya, kucing sedang tidur. Ayat ini tanpa pelengkap yang boleh berdiri sendiri. Kucing sedang tidur di atas sofa. Ayat ini diberi maklumat tambahan di atas sofa. Apa? Murid-murid masih keliru antara kata kerja aktif tak transitif berpelengkap dan tanpa pelengkap? Baiklah, izinkan cikgu kongsi contoh ayat yang lain. Mari kita lihat paparan contoh bagi ayat kata kerja aktif tak transitif berpelengkap. Pertama, Zahra berasa gembira. Kedua, demamnya beransur pulih. Ketiga, dia terkenal di Malaysia. Dan yang keempat, Glenn tinggal di Kuala Lumpur. Ayat ini sempurna dengan pelengkap. Mari kita lihat jika ayat ini tidak mempunyai kata atau frasa pelengkap. Pertama, Zahra berasa. Kedua, demamnya beransur. Ketiga, dia terkenal. Dan keempat, Glenn tinggal. Ayat ini nampak janggal. Ayat ini tergantung dan maksudnya tidak sampai. Justru, kata kerja ini perlu dijelaskan dengan lebih lanjut dengan kata atau frasa pelengkap. Kita lihat semula ayat bagi kata kerja aktif transitif berpelengkap tadi. Ayat pertama dan kedua mengandungi kata adjektif gembira dan pulih sebagai pelengkap yang mengukuhkan lagi maksud ayat. Manakala ayat ketiga dan yang keempat mengandungi frasa sendi nama di Malaysia dan di Kuala Lumpur sebagai pelengkap untuk menyempurnakan ayat. Murid-murid faham sekarang? Pandai! Kita teruskan. Pertama, Zahra tersenyum. Kedua, Ahmeng muntah. Ketiga, murid-murid berkumpul. Dan keempat, doktor itu baru tiba. Ayat ini menggunakan kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap yang pendek, mudah difahami dan mempunyai makna yang sempurna. Adakah murid-murid lihat perbezaannya?
Ya, bagus. Cikgu bangga dengan kamu semua. Baiklah, murid-murid. Sekarang, cikgu akan uji kefahaman murid-murid tentang isi pembelajaran kita hari ini. Kamu semua akan membanding beza kata kerja aktif transitif dan tak transitif. Cikgu akan berikan kamu kata kerja. Pertama, mencuci. Kedua, tersenyum. Ketiga, membelok. Keempat, berdiri. Kelima, mewarna. Keenam, menunggang. Ketujuh, berdoa. Dan yang terakhir, mengasah. Murid-murid perlu pilih dan asingkan kata kerja aktif transitif dan tak transitif. Cikgu beri kamu masa selama 2 minit. Selamat mencuba. Bagaimana murid-murid? Bagus! Cikgu pasti kamu dapat membuatnya dengan betul. Mari sama-sama kita lihat jawapannya. Mencuci, mewarna, mengasah dan menunggang ialah kata kerja aktif transitif. Manakala tersenyum, membelok, berdiri dan berdoa ialah kata kerja aktif tak transitif. Adakah jawapan kamu betul? Bagus! Itulah jawapan yang tepat. Tepuk tangan semangat untuk diri sendiri. Mari kita mendalami lebih lanjut alasan bagi jawapan yang cikgu berikan tadi. Kata kerja aktif transitif iaitu pertama, mencuci, kedua, mewarna, ketiga, mengasah dan keempat, menunggang. Masihkah murid-murid ingat isi pembelajaran kita tadi? Apa yang perlu ada selepas kata kerja aktif transitif? Ya, betul. Kata kerja aktif transitif mesti ada objek penyambut selepas kata kerja. Oleh yang demikian, boleh kamu nyatakan objek yang menyambut kata kerja aktif transitif dalam senarai tadi? Hebat! Kamu semua memang bijak. Contohnya ialah pertama, mencuci tangan. Kedua, mewarna gambar. Ketiga, mengasah pensel. Dan keempat, menunggang basikal. Mudah kan kata kerja aktif transitif? Cikgu pasti kamu berjaya memadankan objek yang betul berpandukan kata kerja aktif transitif tadi.
Seterusnya, mari kita semak jawapan untuk kata kerja aktif tak transitif pula. Sedia? Jom kita semak. Tersenyum, membelok, berdiri dan berdoa ialah kata kerja aktif tak transitif. Tiada objek boleh dimasukkan selepas kata kerja ini. Namun, perlu cikgu ingatkan semula di sini, kata kerja aktif tak transitif terbahagi kepada dua. Adakah murid-murid dapat kenal pasti kata kerja aktif tak transitif berpelengkap dan tak berpelengkap? Ya, pandai murid-murid cikgu. Kata kerja aktif tak transitif berpelengkap ialah membelok dan berdiri. Manakala, kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap pula ialah tersenyum dan berdoa. Membelok dan berdiri merupakan kata kerja aktif tak transitif berpelengkap kerana kata kerja ini tidak boleh berdiri sendiri dan memerlukan kata atau frasa lain untuk menyempurnakan ayat. Contoh ayat bagi kata kerja aktif tak transitif berpelengkap yang pertama. Kereta itu membelok ke simpang pulai. Ke simpang pulai adalah frasa sendi nama. Dan contoh ayat kedua, saya berdiri tegak semasa nyanyian lagu negaraku. Kata kerja aktif tak transitif kedua ini disusuli dengan kata adjektif tegak untuk menyempurnakan ayat. Berbanding dengan kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap tersenyum dan berdoa yang boleh berdiri sendiri dan sempurna. Contoh ayatnya, emak tersenyum dan mereka berdoa. Nampaknya kamu semua sudah semakin faham dengan isi pembelajaran kita hari ini. Kamu memang hebat. Cikgu bagi 5 bintang kepada kamu semua kerana telah berjaya menyelesaikan latihan pertama sebentar tadi. Adakah murid-murid bersedia untuk latihan seterusnya? Bagus! Cikgu puji semangat belajar kamu semua. Cikgu lanjutkan latihan kedua kita kepada binaan ayat menggunakan kata kerja aktif transitif. Murid-murid boleh meneliti 3 gambar yang diberi. Boleh murid-murid nyatakan kata kerja dan objek untuk membina ayat menggunakan kata kerja aktif transitif? Bijak! Yang pertama, kata kerja bermain. Objek bola. Bermain bola. Kedua, kata kerja menyusun. Objek kasut. Menyusun kasut. Ketiga, kata kerja menunggang. Objek basikal. Menunggang basikal. Mari kita bina ayat pula. Murid-murid hendaklah cuba membina ayat berdasarkan gambar dan kata kerja aktif transitif yang telah kita peroleh tadi.
Berjaya? Mari kita semak jawapan yang bersesuaian dengan gambar tadi. Gambar pertama, kata kerja aktif transitif ialah bermain. Ayatnya, Ali dan rakan-rakannya bermain bola di padang sekolah. Murid-murid juga boleh membina ayat lain seperti mereka bermain bola pada setiap petang. Gambar kedua. Kata kerja aktif transitif ialah menyusun. Ayatnya, adik menyusun kasut dengan kemas. Murid-murid juga boleh membina ayat lain yang bersesuaian dengan kata kerja aktif transitif menyusun. Seperti, adik menyusun kasut dan selipar di rak. Gambar ketiga. Kata kerja aktif transitif ialah menunggang. Ayatnya, Adam pandai menunggang basikal. Ayat lain yang boleh dibina ialah Adam menunggang basikal ke rumah Ali. Bagaimana dengan jawapan kamu semua? Cikgu pasti kamu berjaya lakukannya dengan baik. Syabas! Mari kita teruskan dengan binaan ayat menggunakan kata kerja aktif tak transitif pula. Boleh murid-murid? Ya, bagus. Kita teruskan ya. Murid-murid boleh meneliti empat gambar yang diberi. Boleh murid-murid nyatakan kata kerja aktif tak transitif yang boleh kita peroleh berpandukan gambar? Pandai. Yang pertama, menjadi. Kedua, berpindah. Ketiga, tidur. Keempat, berbual. Sekarang, kamu hendaklah membina ayat berdasarkan gambar dan kata kerja aktif tak transitif yang telah kamu nyatakan tadi. Selesai? Cikgu yakin kamu boleh membina ayat dengan betul. Mari kita lihat jawapan yang cikgu sediakan. Gambar pertama. Kata kerja aktif tak transitif berpelengkap ialah menjadi. Ayatnya, Fatin menjadi seorang doktor. Ayat lain yang boleh dibina ialah Fatin menjadi doktor yang disayangi. Gambar kedua, kata kerja aktif tak transitif berpelengkap ialah berpindah. Ayatnya, Encik Ravi berpindah ke rumah baru. Contoh ayat lain yang bersesuaian seperti Encik Ravi berpindah pada hari Ahad yang lalu. Gambar ketiga. Kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap ialah tidur. Ayatnya, adik sedang tidur. Maklumat tambahan boleh dimasukkan selepas kata kerja aktif tak transitif tidur. Contoh ayatnya, adik tidur sejak petang tadi. Gambar keempat. Kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap berbual. Ayatnya,
Nabila dan Jimmy berbual. Kata kerja etiketa transitif tanpa pelengkap berbual boleh disertakan dengan maklumat tambahan. Contohnya, Nabila dan Jimmy berbual di meja makan. Adakah jawapan kamu sama atau hampir sama seperti contoh yang cikgu berikan? Iya. Wah, hebat semua. Kamu telah berjaya membina ayat dengan baik sekarang. Tahniah cikgu ucapkan. Sebagai rumusan pembelajaran kita hari ini, murid-murid telah mempelajari kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Murid-murid juga telah mempelajari perbezaan antara kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Seterusnya, murid-murid juga telah mempelajari penggunaan kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif dalam binaan ayat mengikut konteks dengan betul. Cikgu yakin kamu dapat membina ayat yang gramatis dan menarik selepas mempelajari kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif pada hari ini. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya. Terima kasih.